itu adalah sesat. Tetapi yang ada setelah itu adalah dinamakan ilmu melalui jalan umum, yakni diberikan oleh Allah melalui ilham, kan? Ilmu yang diperolehi ini dia tidak melalui wahyu tetapi melalui ilham yang disebut ayat-ayat kauniyah, alam semesta ni, kan? Ayat kauniyah alam semesta. Kita tengok bakteria bagaimana dia hidup misalnya, kan? Kita tengok sistem penghadaman manusia, kan? Itu adalah kita tengok bagaimana angkasa raya, kan, bintangnya, bagaimana mataharinya, kan. Kita tengok bagaimana bumi, bagaimana air, komponen itu adalah dalam bentuk ayat-ayat kauniyah. Melalui ayat-ayat kauniyah ini juga di situ ada kebesaran Allah, kan. Kalau ayat kauliyah tadi ataupun ayat-ayat wahyu tadi itu memang kita bertemu dengan kebesaran Allah sebab Allah menyampaikan wahyunya dalam Al-Quran. Tetapi semua alam semesta ini juga yang mana kita boleh mendapat ilham yang dinamakan ilmu umum ini, di situ juga ada kebesaran Allah. Sebab tu bagi mukmin, kan, dia bagi pelajar ni, kita duduk belajar, kita duduk buat eksperimen, kita buat apa pun lah, sebenarnya alam semesta ini berbicara kepada kita terkait mengenal Allah, kan? Apatah lagi bila mana kita membaca wahyu Allah, kan? Bila mana kita membaca Al-Quran. Maksudnya bagi mukmin yang benar-benar mengenal Allah, tidak ada ruang dalam kehidupan ini untuk dia lalai daripada Allah, kan? Memanglah nafsu tu ada, kadang-kadang terbabas, kan? Terbabas kat sana, buat dosa kat sini. Tetapi sebenarnya kalau ikutkan, di mana-mana kita pergi pun, di mana-mana kita berada, sebenarnya alam semesta ini seolah-olah memberi kita, maksudnya ilmu, memberi kita maklumat bahawa kita di situ kita melihat kebesaran Allah. Kita tengok kalau kita pergi pulau, kalau kita terbang di udara nak balik, kan, nak balik sama ni, bila kita terbang di udara tu tengok awan pun kita dah rasa kebesaran Allah, kan? Tengok awan tu, kan? Kemudian kalau tengok kapal terbang tu sendiri, kita dah rasa kebesaran Allah, kan? Allah boleh izinkan kapal terbang yang beratnya ratusan kilogram itu, kan, ratus tan itu, ribu tan itu, boleh floating di udara. Floating dan ada tujuan. Maksud dia floating, dia ada tujuan, dia boleh pergi ke tempat mana yang dituju lah, balik ke air ke, nak pergi ke Jeddah dan sebagainya, kan? Bukan hanya berat yang floating, tetapi berat yang boleh diarahkan, maksudnya boleh dikawal untuk pergi ke destinasi. Di situ kita boleh, maksud berbicara, kita boleh melihat kebesaran Allah. Jadi Allah SWT memberi tahu kepada kita ilmunya secara umum kepada manusia melalui ilham, kan? Jadi ada dua lah ilham ni. Satu dinamakan inspirasi. Inspirasi ni diperolehi sendiri, kan? Contoh kita lah, kan, ada inspirasi. Maksudnya inspirasi ni kita sendirilah, kita melihat, kita rasa sendiri, memberi makna kepada jiwa kita lah, kan? Jadi bila mana kita tengok air, bila mana kita tengok hujan, bila mana kita tengok snow misalnya, kan, itu inspirasi yang memberi, maksudnya berbekas kepada jiwa kita lah, yang mana kita hubungkan dengan Allah, kan? Contoh kalau kita tengok snow, tu kita tahu, kan, kita kalau engineer ni kita tahu peti ais kita tu nak menghasilkan ais, kita perlukan berapa watt tenaga lah, banyak, nak menghasilkan ais dalam peti ais itu. Tetapi bila mana turun snow ni, kita boleh hubungkan bahawa betapa besarnya tenaga Allah SWT lah. Kalau bukan kita nak samakan, tetapi boleh menghasilkan ais yang boleh melata satu UK gitu, kan, satu Eropah gitu, satu Russia gitu. Jadi di situ datangnya ending dia adalah kebesaran Allah. Ini diperolehi dengan sendirilah aspirasi. Yang kedua, ilham boleh diperolehi melalui orang lain, yang ini dinamakan aspirasi. Kalau tadi inspirasi, istilah yang kedua adalah aspirasi, yang ini melalui orang lain. Kita dengar orang sampai kat kita, kan, kita dengar ustaz beri penyampaian, bagi tafsir, itu adalah aspirasi lah. Dan kedua-duanya, inspirasi dan juga aspirasi ini dinamakan ilham dalam bahasa Arab, kan? Dalam bahasa Arab. Ikhwati fillah rahimakumullah. Sebab tu kalau kita tengok sinergi antara kedua-dua lah, antara ayat-ayat kauliyah, yakni wahyu, dan juga ayat-ayat kauniyah,
yakni alam semesta ini, bila mana kedua-dua ni ada kepada kita, begitu kan, dia akan membawa kepada satu sahaja, yakni membawa kita mengenal Allah. Kedua-dua ni akan membawa kita mengenal Allah. Sinergi kedua-dua ni kan? Maksudnya dia akan membawa kita mengenal Allah. Jadi kedua-duanya sebab dia datang daripada sumber yang satu kan. Wahyu datang daripada Allah, alam semesta dan kita ini datang daripada Allah. Jadi bila kedua-dua ni digabung, maksudnya dia memberi ledakan yang mana endingnya adalah kita akan mengenal Allah. Sebab tu bagi orang beriman, bila mana kita kenal Allah, kita tahu apa Allah Ta'ala suruh, jadi kita tidak ada objection. Sebab tu awal kepada awaluddin adalah ma'rifatullah. Sebab tu awal kalau kita belajarkan dalam tarbiyah apa semua, kita nak bersihkan rawasib jahiliah itu, benda yang kita nak tanam adalah keimanan kepada Allah. Jadi kita nak masuk yang tu. Maksud kita taklah berbicara terkait dengan hukum hakam gitu kan. Sebab hukum hakam itu dia akan lahir, dia akan datang, dia akan memberi makna yang tinggi, sehingga maksudnya sanggup mempertahankan hukum hakam Allah SWT ini bila mana keimanan dan kesedaran adanya Allah itu wujud kan? Kesedaran besarnya Allah itu wujud. Jadi semua yang lain itu dia boleh laksanakan dengan betul. Tetapi kalau yang itu tidak hadir, jadi itu yang jadi masalah dalam kefahaman umat pada hari. Jadi kita sebab tu nak kena clear betul-betul lah. Nak kena clear betul. Kadang kita banyak kerja, kita banyak dakwah, kita banyak tarbiyah, kita buat itu, buat usaha sana, buat program sini, buat daurah, buat apa, tetapi akhirnya dia tidak melahirkan sesuatu yang sepatutnya lahir untuk kita bertemu dengan Allah kan? Sebab tu kalau kita tengok dalam konteks ayat-ayat qauliyah ini, dia memberikan isyarat-isyarat kepada para ulama kan, dan ilmuwan untuk melakukan kajian dan juga penelitian terhadap fenomena alam itu kan. Banyaklah kan? Sebab tu nak kena lahir sinergi kepada kedua-dua ini, dia melahirkan keimanan kita kepada Allah. Untungnya kita yang pertama sebab Allah memberi hidayah. Dengan hidayah kita beriman kepada Al-Quran tanpa takwil. Jadi kita dah dapat sumber yang kedua, sumber yang paling utama, yakni wahyu daripada Allah Subhanahu Taala untuk mengenal. Yang kedua, Allah bagi kita akal kan? Mukmin yang mempunyai akal ini, dia boleh melihat lagi bukti kekuasaan Allah dengan alam semesta ini. Tak pergi jauh lah, dia tengok pada diri dia pun dia dah surrender. Tak payah tengok diri, tak payah tengok semua kan? Tengok mata pun dah tak boleh nak surrender. Kalau doktor yang bahagian mata pula, tengok retina mata pun mungkin dia dah surrender. Bagi orang yang mengkaji atom-atom, tengok atom-atom pada retina mata pun dia telah surrender. Maksudnya tak payah pergi jauh kan? Nak rasa kebesaran Allah. Sebab tu ini benda yang penting lah. Tadi kita tahu kita berada di poin yang mana. Yang kedua, kita tahu sumber ilmu yang seharusnya kita fahami, yang seharusnya masuk kepada akal kita lah, dan seharusnya masuk kepada akal kita. Dan kita tahu yang ini datang daripada ayat-ayat qauliyah, yakni wahyu daripada Allah. Dan yang kedua datang daripada alam semesta kan? Alam semesta. Dan gabung jalin sinergi kepada kedua-dua ini, seharusnya dia melahirkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hanya akal manusia sahaja, dia tidak mampu lagi kan? Sebab akal manusia ni dia ada limitation. Akal manusia dia ada limitation lah. Dia ada limit dia ada batas dia begitu kan? Jadi dia tidak mampu untuk pergi explore kepada bahagian yang mana Allah hijabkan daripada kita lah, terkait dengan dosa, terkait dengan syurga, terkait dengan neraka, terkait dengan hal-hal gaib, malaikat dan sebagainya. Akal manusia very limited. Baik, kalau orang tanya akal manusia very limited, apa contohnya? Okay, contohnya apa? Contoh yang mudahnya adalah sekarang ni akal Ana ni duduk bayang apa? Ana duduk statik, sebab semua benda tak bergerak. Ini akal maksudnya mata pandang, kita tengok pinggan, tengok skrin komputer apa semua, memberi makna kepada akal, oh dia statik kan? Itu akal. Maksudnya tinggi tu, kalau profesor dia kata ini memang statik tu. Tetapi dia ada limitation kan, yang mana hakikatnya tidak statik. Hakikatnya bumi ini berpusing. Sebenarnya kita sedang berpusing